Sistem cukai barangan dan perkhidmatan GST mungkin akan kembali dilaksanakan. Menurut Perdana Menteri, GST satu daripada kaedah berkesan menambah pendapatan negara bagi menangani inflasi dan kos sara hidup rakyat. Kes denggi bagi minggu epidemiologi ke-20 catat peningkatan dan direkodkan tertinggi sejak 2021. Sejumlah 1,420 kes dilaporkan bagi 15 hingga 21 Mei, kenaikan 346 kes berbanding minggu sebelumnya. Petronas catat keuntungan selepas cukai RM23.44 bilion bagi suku pertama berakhir 31 Mac 2022. Ini adalah lonjakan berbanding RM9.22 bilion pada setahun lepas. Ikuti laporan penuh di saluran 01 dan astroawni.com.